Assalamualaikum. Hai Awani Junior, saya Nur Aliyah Muhammad, wartawan Setamat TV TVPSS SMK Sultan Ahmad Kuala Terengganu. Kali ini saya ingin kongsikan tentang permainan alat muzik yang agak unik kerana ini adalah kali pertama saya melihatnya. Nak tahu lebih lanjut? Jom ikuti saya. Assalamualaikum. Hai. Hai. Okey, nama saya Nur Alamati Muhammad daripada SMK Setamat. Oh. Saya Nur Fatin Nabila daripada SMK Kuala Jendres. Okey. Fatin, sebenarnya saya tertarik dengan permainan alat muzik ini. Boleh tak Fatin ceritakan sedikit tentang cara alat ini dimainkan? Cara dia alat muzik ini terdiri daripada alat tradisi utama yang digunakan daripada buluh. Kayu dia untuk katuk tepung guna daripada buluh. Dia banyak cara untuk mainnya. Antara nama alat-alat ni? Yang hok buluh tu ketuk buluh bangkit. Lepas tu ada yang lain, gong. Yang nak guna untuk ibu dengan anak tu tukar jadi rebana sebab tak ada alat dia. Lepas tu kicing. Memang dah banyak kali ke kumpulan Fatin buat persembahan macam besar-besaran macam ni? Banyak dah. Sekali yang paling besar, macam taraf yang paling tinggi lah. Kat mana? Stadium Mesra Mall. Okey, tinggi. Okey. Baiklah, itu saja. Terima kasih. Sekian sedikit itu, Mama. Pasukan buluh. Seperti Kuala Jendres mungkin ditubuhkan pada tahun 2018. Sebelum ini memang tak ada pasukan ini. Yang tujuan ditubuhkan adalah namanya saranan 22 saranan aktiviti pada pusat negara itu mempertahankan salah satu cara untuk mempertahankan tradisi budaya tradisional. Jadi saya mengambil kira pelajar-pelajar yang mengikuti pelajar-pelajar daripada SK Singapura. SK Singapura sebenarnya sudah ada pasukan ketuk ulu. Ketuk ulu jadi bagi memastikan kesinambungan bakat yang ada pada pelajar ini di peringkat menengah. Kami juga berusaha mengambil bakat untuk merubuhkan ketuk ulu. Asalnya memang ketuk ulu, tapi bagi membezakan antara sekolah menengah dan rendah, dengan persekutuan rakan komuniti PIBG yang perlu setempat dengan nama Ketuk Buluh. Dan kena yang dapat melihat alatan permainan juga daripada buluh dan ketuk juga adalah sumbangan daripada komuniti PIBG. Tahniah kepada guru-guru dan murid-murid kerana telah berjaya membuat persembahan dengan baik sekali. Sekian sahaja daripada saya, Nur Aliyah Muhammad melaporkan untuk Awani Dunia. Astro Awani, berita segenap dan mesti.